Good evening. Assalamualaikum. Welcome to the class. Alright, so for the past 20 minutes, what you have tried to do is that you try to answer this question. What question are we talking about? Hari ni kita akan today we are talking or we're going to take a look at SPM paper 1 part 3 ataupun part C, and dia panggil reading comprehension ataupun long text. So bila kita sembang pasal long text, apa maksud dia? Bila kita sembang pasal long text, apa yang you kena tahu ialah dia ada beberapa perkara, and the first thing that you have to do, you dapat je SPM paper English paper 1, terus cari yang ni petikan panjang ni. Kenapa? Sebab kalau awak sedar petikan panjang ni, awak baca sekejap, some of you dah mula hilang fokus dah, you dah ke laut dah. Kalau macam tu, tolong buat ni secepat mungkin. Masuk exam fresh-fresh, baca je benda ni. Sebab kalau awak dah buat 18 soalan terlebih dahulu, otak awak dah penat, awak dah lemau, and then you nampak teks panjang ni, percayalah cakap saya, moral awak akan down. Macam, weh, banyak yang nak kena baca. Bila nak habis exam ni? So, mind games dia ialah the moment you masuk exam, terus cari benda ni, and terus buat dulu. So, question dia macam mana nak buat? Okay, macam mana nak buat is basically first and foremost number the paragraph kalau tak ada number. Kalau soalan awak kosong bogel macam ni, dia tak ada phone number, dia tak ada number. Nomborkan paragraph dia macam mana kita dah buat tadi masa brief awak. Paragraph 1, paragraph 2, paragraph 3, paragraph 4, paragraph 5, paragraph 6, paragraph 7. Kalau paragraph 7 belakang ada lagi, tak ada dah. Okay. Kalau you belum numberkan paragraph anda, tolong nomborkan paragraf anda sekarang. Kenapa suruh kita numberkan paragraf? Okey, jawapannya senang saja. Sambil awak nomborkan paragraf awak sebab awak belum, sambil buat sekarang saya nak bagi tahu. Because this question ataupun this part of the paper, dia cakap mana, dia bagi tahu mana nak jumpa jawapan. Question 19, paragraph 1. Question 20, paragraph 1. Question 21, paragraph 3. Question 22, paragraph 4. Jadi, jawapan awak tak boleh datang dari mana-mana paragraph yang dia tak sebut untuk that particular question. When the question wants answers from paragraph 3, you cannot look at paragraph 1, 2. You cannot look at paragraph 5, 6, 7. You cannot look at other paragraph that is not paragraph 3. Okay, samalah question yang lain, tetapi walaupun dia ada 8 soalan, bukan semua 8 soalan akan bagi tahu paragraf. So, apa yang saya nak awak buat ialah cuba fokus skor markah free bila, atau markah free bila. Cuba skor markah free dari yang soalan-soalan dia dah bagi tahu paragraf mana. Okay, but kadang-kadang awak salah tengok paragraf. That's why I always tell my students, the first thing that you have to do is you have to number the paragraph, and then cuba skor markah dari sana dulu. And then soalan ke-8 iaitu soalan inference ataupun conclusion. Yang ni kita sembang pasal overall message. Maksudnya dalam banyak-banyak benda dia cakap, apakah yang dia nak tekankan. Okay, contohnya, what does the writer wish to highlight in this article? Soalan macam ni dia tanya kan, tapi dia bukanlah satu soalan yang awak jawab apa-apa pun betul. Tidak. Awak ada satu sahaja jawapan yang betul, dan jawapan yang betul ialah based on the overall passage. Okay? Dalam the entirety of the penulisan, apa yang benda paling penting. Selalunya soalan dia macam tu. Okay? So, jom kita tengok kat sini. Alright. So, kita ada banyak-banyak paragraf. Awak baca yang ni dulu ke baru baca soalan? Kalau awak buat macam tu, okay. But I have a better solution. I have a better suggestion. And my suggestion is, you pergi terus kat soalan, baca soalan tu nak apa. Dalam case ni, dia tanya, from paragraph 1, what is sustainable seafood? And then, okay, so kita akan pergi paragraph 1. Tapi sekejap, kita tengok soalan lain, ada tak soalan lain yang juga nak paragraph 1? So, jom kita tengok. Yang ni paragraph 1 kan? Yang ni paragraph 1 juga. Okey, cantik. So, kalau awak power, nanti bila baca paragraph 1, cuba cari dua jawapan. Jawapan yang pertama, apa itu sustainable seafood? Okay. And then jawapan yang kedua yang kita nak cuba cari sekejap lagi bila kita pergi paragraph 1 ialah
Oh, what is the significant factor that determines if a fishery is sustainable? Dia nak sembang pasal faktor yang penting. Okay. And then question number 21, paragraph 3. Okay, tak apa, kita tolak kemudian. Sekejap lagi kita cari. Number 22, paragraph 4. Tak apa, nanti kita cari. Okay, ada lagi tak daripada paragraph 1? Tak ada. Sebab question number 23, dia nak paragraph 6. So, kita akan pergi dekat paragraph 1, kita memburu. Kita nak cari apa tu sustainable seafood. Kita nak memburu, kita nak cari apa kepentingan untuk menentukan something tu, that fishery, that something ialah sustainable or not. So, itu je cerita dia. Let's go. So, paragraph 1 nak cari apa? Sustainable seafood. Apa dengan apakah yang membuatkan benda tu sustainable. Itu je. So, kita baca. Sustainable seafood is seafood harvested or produced in a way that supports productive fisheries and coastal communities and also maintains healthy ecosystems. Macam ada jawapan dah kan? A fishery practice the harvesting of a specific population of fish using specific method of collection. There is no hard and fast rule associated with the term sustainable seafood. Dia cakap no hard and fast rule. So maksudnya tak ada no hard and fast rule untuk pakai term sustainable seafood. Tetapi ada rather. Okay, namun tetapi governments, non-profits and international agencies develop scientifically based standard. Oh, ada standard, okay, that aim to guide responsible fishing practices and consumer habits. There are many factors that determine whether a fishery is sustainable or not. Yang ni kita dah tahu dah soalan yang mana. Soalan yang kedua iaitu question number 20. Okay, there are many factors that determine whether fishery is sustainable or not. One important factor is determining approximately how many fish can be removed from a population over time while still allowing it to mature and repopulate. Scientists use a variety of tools to estimate and monitor a species population size, then work with managers to set harvest limits and track how many fish are being caught. Panjangnya. Okay, so jom. Saya nak highlight beberapa perkara yang serasa penting. So basically there are many factors that determine whether a fishery is sustainable or not. Tapi satu factor nak determine satu factor ialah dia nak tengok berapa banyak ikan boleh dikeluarkan over time. Tapi dia still boleh mature and repopulate. Saya rasakan yang ni jawapan untuk B lah. Rasalah. Jawapan untuk B. Jawapan untuk nombor 20 lah. Rasanya lah. Jawapan B pula. Untuk jawapan untuk soalan yang kedua tadi, saya rasa. So soalan yang pertama tadi, okay, dia nak sembang pasal apa itu sustainable seafood. So jom kita tengok. Sustainable seafood is seafood, okay, apa ni? Seafood harvested ataupun produced in a way that supports productive fishery and coastal communities and also maintain healthy ecosystem. Saya rasalah ini question number 19 punya jawapan. Ini question number 20 punya jawapan. Betul tak? Jom find out. Kita sampai dekat question 19. Harvested seafood that supports local community and promotes healthy ecosystem. Saya rasa inilah jawapan dia. Sebab apa? Dah highlight dah tadi kan? And then number 20. What is the significant factor that determines if a fishery is sustainable? Length of time, sustain ecosystem, determining how many fish can be removed from the ecosystem. Saya rasa tadi saya dah highlight yang ni. Betul tak? Wahai student sekalian, betul tak jawapan dia A dengan B? Saya agak confident jawapan saya betul, tapi kalau jawapan awak lain dari lain, tolong type dalam chat box. Kalau betul pun boleh beritahu dalam chat box supaya saya tahu yang awak semua betul dan awak faham. Tetapi apa yang saya dah ajar dekat sini, bila nak jawab benda ni, awak jangan tengok artikel, baca artikel. Sebab saya sangat yakin nama awak Sofia ke, Eddie ke, Arif ke, Fadil ke, awak duk baca sustainable seafood is seafood harvested and productive, reproductive cycles, sustainability, RFMO help manage the fishery, sampailah conservation measures through significant process has been made in reducing bycatch and in addressing illegal fishing. Saya agak yakin lah.
Awak baca semua tu, and then awak masuk question 19, awak dah lupa segala benda alam yang awak baca tadi. Kalau awak ingat, awak memang power. Tetapi sir, memang tak boleh ingat, sir memang tak hafal apa benda yang saya baca tadi. Sebab ini bukan buku cerita. Kalau buku cerita macam novel Harry Potter ke apa, saya tahu jalan cerita. Tapi yang ni tak ada jalan cerita, saya memang bukan orang yang photographic memory, saya takkan hafal. Jadi, kalau awak macam saya, kalau awak boleh hafal, bacalah terus lah. Sebab some of you memang power kan. Sebab some of you maybe boleh hafal Al-Quran, you tahfiz semua kan. Kalau awak power hafalan, power menghafal, boleh, no problem. Tapi sir tak power. Okay? Jadi, kalau you macam sir, you tak power nak hafal, apa yang sir advise lah, kalau tak power hafal, tak payah hafal. Jadi, kita pakai teknik lain. Kita pakai teknik yang lebih cekap dan pantas dan efisien. Kita tengok paragraf mana dia nak, kita tengok soalan nak apa, and then kita terus baca paragraf yang tu je, cari jawapan untuk yang soalan-soalan dalam paragraf tu je. So, dalam paragraf 1, dia ada soalan dekat question 19 and question 20. Maka, saya pun dah jawab lah. Okay, question 19 and also question 20. So, inilah jawapan dia punya. Inilah jawapannya untuk question 19 and 20. Itu cara Okay, itu cara saya. Okay, jom. Okay, thank you for your response in the chat box. And then we move on to question number, the third question number 21 pula. Oh, by the way, so kenapa soalan dia mula 19, 20? Okay, sebab inilah format SPM. Okay, format SPM memang soalan nombor 19 sampai 26 ialah macam ni. Dia bagi petikan panjang, and then awak kena jawab. Alright? So this particular part kita panggil reading comprehension dash long text. Maksudnya apa? Reading comprehension teks yang panjang lebar. Alright. So memang soal SPM cuma dia akan tukar artikel lah. Hari ni saya ajar awak pasal memancing, pasal perikanan, and then minggu lepas awak maybe buat soalan lain. SPM trial hari tu mungkin soalan lain, SPM akan datang mungkin soalan lain. Itu semua normal. Okay, so sekarang awak dah tahu dah teknik menjawab. Saya tak suka buat 1 jam teknik menjawab English tapi tak jawab soalan. Saya juga tak suka mengajar English grammar, lepas tu awak pun tak tahu apa benda awak belajar. Saya buat semua. Okay, so I teach you teknik menjawab dan juga English grammar, segala benda semua saya akan compact dalam 1 jam punya kelas. That's how I try to do it. So that means every time class saya ajar you everything. Okay, so jom we go to the third one. The third one ialah, paragraph 3. Dia tak sembang pasal paragraph 1 lah. Tak apa. Saya ulang balik. Kenapa awak nak baca paragraph 2? Kalau awak nak baca paragraph 2, pergilah baca. Tapi saya tak nak baca sebab saya tak nak bazir masa. Okay, saya seorang pelajar SPM, kena siapkan paper English secepat mungkin. Bukan cepat tapi salah. Saya kena buat cepat dan tepat. Okay, sebagai seorang pelajar yang kena siapkan paper English cepat dan tepat, saya tak nak spend my time baca benda yang tak akan bagi saya markah. For this instance, paragraph 2 tak bagi saya markah sebab the first 2 question, paragraph 1 and paragraph 1. And then the third question, dia minta paragraph 3. I will skip paragraph 2. Okay, because right now I don't see a need. Saya tak nampak keperluan untuk membaca perenggan kedua. So saya tengok, paragraph 3. Okay, fine. Kita lompat tu paragraph 3. Kita nak cari apa? Napoleon Rush ni, okay? Napoleon Rush. Macam mana nak sebut ikan ni, sir? Napoleon Warase. Dia bukan Warase. Napoleon awak erti lah. Sebut macam mana sebut Napoleon kan? Okey, yang ni sebutan dia kalau awak nak tahu macam ras. Okey, macam bunga rose tapi dia ras. Napoleon ras ni apa? Napoleon ras ni ialah satu spesies ikan. Kalau saya tak silap dia macam warna rainbow Awak boleh try Google image Napoleon ras. If I'm not wrong, dia warna-warni ataupun at least dia warna cerah. Saya mungkin salah, tapi kalau saya salah, betulkan saya. Tapi itulah Napoleon ras. Okay, but I'm not going to show you gambar Google image tu. You boleh cari sendiri. Sebab kita nak tahu dalam English ni, this particular question in this class, kita nak tahu kenapa dia suffer. Okay, apa masalah dia? Apa challenges Napoleon Rush? Saya bukan nak tunjuk awak gambar Napoleon Rush, which is a bit sad kan?
Patutnya masa exam SPM ke apa, bagilah gambar ikan Napoleon Ras ke apa. Awak pun syok lah baca artikel kan. Tak adalah mengantuk. Asyik perkataan. Bagilah gambar sikit, infografik kan. Seronok sikit, excited sikit awak punya minda kan. Nampak gambar ikan. Yelah, kita tahu ikan apa, ikan geli, ikan yang awak goreng dan makan hari-hari. Ikan lain daripada lain awak tak tahu kan. Ha. However, sustainability is more complicated than it seems. Some species are more resilient to fishing and other pressures such as temperature swings due to climate change, habitat degradation, and pollution. For example, species that reach sexual maturity faster or reproduce more offspring are often better able to maintain their population. The orange ruffy and the hamhead wrasse, known as the Napoleon wrasse, okay, are fish that have suffered because scientists and the public were unfamiliar with the reproductive cycle. Dah jumpa jawapan. Jawapannya pasal Napoleon wrasse, okay. Tadi kita tengah memburu jawapan pasal Napoleon wrasse dan kita jumpa jawapan Napoleon wrasse dekat depan ni, iaitu kenapa dia suffer? Because scientists and the public tak tahu, okay, were unfamiliar with the reproductive cycles, unfamiliar with the reproductive cycles, unfamiliar with the reproductive cycles. Yang ni question number 22, if I'm not wrong, okay. Ini question number 22, the third question, okay. So kita pergilah, ada tak saintis tak familiar dengan dia punya reproductive cycles? 22. Dah jumpa. Betul tak? So, betul tak? Jawapan kita for this particular question ialah C. T. Okay? Itu lah cerita dia. Okay? Moving on to the next one. Bycatch ni apa benda se? Okay, kalau korang nak tahu bycatch tu apa benda, saya sembang-sembang explain takut korang bosan, takut korang mengantuk, takut korang tak faham. Jadi apa yang saya kawan-kawan saya kan, dia selalu cakap, "Sir, tak faham. Kalau tak faham, then awak nak saya buat apa? Nak saya lukis And then saya pun dah cubalah untuk lukis, okay? So, apa itu bycatch? Okay, bila kita sembang pasal bycatch, bycatch ni is basically macam, sekejap saya cuba je. Sekejap. Bycatch ni is basically mana? Sekejap Bycatch tu macam mana? So, bila kita sembang pasal bycatch, okay, for example, yang ni ialah laut, betul tak? Okay, ni ialah laut. Laut, lepas tu ada kapal, and then, ni ialah kapal, lepas tu kita turunkan kita punya jala, ataupun net, kita nak tangkap ikan. So, kita ada ikan kembung dalam ni. Dalam orange ni semua ialah ikan kembung dan ikan kembung dan ikan kembung, okay? And then kita ada family ikan siakap pula. Ikan siakap ni dia dekat golongan lain. Tapi kalau awak pernah tengok video nelayan atau maybe you pernah jumpa kampung nelayan ke apa, awak sedar tak? Kadang-kadang kan dalam satu longgokan ikan tu tiba-tiba ada ikan lain. Itulah yang ikan lain tu, ikan minoriti tu, itulah yang kita panggil sebagai bycatch. So bycatch ni berlaku macam mana? Bycatch ni berlaku sebab dalam laut, okay, you bayangkanlah dia laut, nak pancing ikan, awak ingat dia macam mana? Dia pancing ikan and then dia terus dapat ikan kembung saja. Dia pancing, dia terus dapat ikan siakap saja. Tak sebab laut ni, dia fish, they swim in school. Swim in school tu apa? Schools of fish ni ialah sekumpulan ikan. Tapi kadang-kadang dalam kumpulan ikan kembung tu akan ada sikit ikan siakap yang termasuk dalam grup ikan kembung. Jadi, kapal, dia nak tangkap ikan kembung je. Ikan siakap dia tak nak tangkap. Kenapa? Don't know, don't care. Tapi dia punya motif nak tangkap ikan siakap je. Tetapi bila dia lontar dia punya jala, kadang-kadang akan ada golongan ikan siakap sikit. Golongan yang mana yang saya dah highlight kat sini. So bila golongan yang ni dia tertangkap sekali, yang itulah yang kita panggil sebagai bycatch ataupun byproduct.
Bycatch ataupun byproduct ni ialah yang tertangkap secara tak sengaja. Kita ada gadget, ada teknologi, kita boleh try kurangkan bycatch. Tetapi kadang-kadang with all the technology ke apa ikan kan. Dorang mana tahu dorang kan ikan. Jadi dorang berenang, apa kena tangkap, tercedok habis. Okay, so yang itulah yang kita panggil sebagai bycatch. So itulah bycatch lah kalau awak nak tahu bycatch apa. But anyway, jawapan untuk question number 22 ni apa? Sebenarnya tadi saya dah explain secara tak langsung, okay? Tetapi kita still kena baca petikan. But jawapan ni kalau awak nak tahu ialah D lah. The act of harvesting other species of fish in a certain ecosystem. Macam tadi saya dah tunjukkan, dia nak tangkap ikan kembung. Dia dah tahu dah ikan kembung kat situ apa semua. Dia campak jala dia, patutnya dapat ikan kembung. Tetapi halamak, ada ikan siakap pula termasuk tertangkap. Dan kadang-kadang, okay, so what's the problem dengan bycatch? Okay, the problem dengan bycatch ni ialah kadang-kadang ikan yang bycatch ataupun ikan yang kita accidentally harvested, ikan yang kita accidentally tangkap, dia mungkin spesies yang terancam, spesies yang dah nak pupus ataupun spesies yang tak boleh kita tangkap. That is the problem. Ikan ni pun satu hal. Awak tu dah lah nak pupus, pergi lalu buat apa? Bila dia lalu, then kita ada satu masalah ni. Okay? But anyway, bycatch tu apa benda kita boleh baca kat sini. Sustainability also look at how fishing for a specific fish will impact the ecosystem it lives in. Some fishing gear is more harmful than to the environment than others because whether because it has a likelihood of catching either species. Nampak? Inilah bycatch, okay? Bycatch tu apa? Bycatch ni ialah dia boleh tertangkap spesies lain. Ataupun because it destroys the surrounding environment. So yang ni ialah dredging. Dredging ni ialah hakisan tanah. Tapi tak apa, nanti lepas cuti Deepavali saya akan ajar awak grammar vocabulary pakai artikel yang sama. Ada banyak perkataan bombastik dalam artikel ni yang saya akan ajar in the next class. We are going to use this article twice. Sebab kali pertama nak ajar SPM, kali kedua nak ajar English, all the very bombastical words that you might not understand. Kalau you dah tahu, bagus. Kalau you tak tahu, kita belajar. Okay? So dredging ialah hakisan tanah. Alright? Some fish also play an important role in maintaining the population balance, ecosystem, and even the slightest loss in numbers will trigger a cascade. Cascade tu apa? Cascade sama macam snowballing, tapi cascade ialah air, snowball ialah salji. Of effects on other species. All these factors contribute whether a fishery is sustainable or not. Don't know, don't care, tak faham, tak apa, asalkan kita tahu jawapan kita telah dijumpai. Question number berapa punya jawapan? Question number 22 punya jawapan telah dijumpai, telah ditemu dekat sini. 22. Question number 23 punya jawapan telah dijumpai dekat sini. Betul tak? So jawapan dia ialah B 23. 23. Betul lah. 23 pula, 22. Maafkan saya, 22 lah. 22. Oh, sorry, yang ni saya silap. Okay, ni bukan question 22. Yang tadi ni, inilah question 21, betul tak? 19, 20, 21. Inilah 22, maafkan saya, salah kira. Nasib baik saya tak ajar awak maths. Ini 22. Okay. Alright. So, jawapan 22 ialah catching other species. Itu ialah bycatch. Bycatch ialah catching other fish species. So, dia tak cakap catching pun. Okay. For your kind information, when you catch fish or when you harvest fish, dia sebenarnya ialah benda yang sama. Catch fish, harvest fish, sama sahaja. Okay. Sekejap. Saya ingat macam nak minum, tapi air saya tak jumpa. Tak apalah, kita teruskan kelas lah, lagi 3 minit je. Boleh, saya tak boleh tahan. Okay.
And then, oh banyak juga soalan. Okay. And then question number 23. In paragraph 6, why is it difficult to regulate laws in international waters? So, dia nak tahu lah, nanti kita kena baca, bukan nanti sekarang. Sekarang kita kena baca paragraph 6, kita nak tahu kenapa, apa hal susah sangat nak regulate laws in international waters. Tapi, kita akan pergi dekat paragraph 6 dan kita akan baca. Apa hal susah sangat? So, bila kita pergi dekat paragraf 6, ada, Sir, saya tak baca paragraf 5 ke? Tak, saya tak nak baca paragraf 5. Sebab kalau saya baca paragraf 5, saya lupa jawapan untuk paragraf 6. Paragraf 6 lebih penting sebab ini ialah soalan nombor 23. Okay? 23 saya nak cari paragraf 6 je saya baca. Tadi paragraf 2 saya tak baca. Sekarang paragraf 5 saya tak baca. Itulah yang saya nak sampaikan pada anda. Now, when you are answering your SPM question, kalau boleh, you sampai kat part ni, you baca yang paragraph, you kena baca je. Okay? Fokuskan yang tu sebab yang tu yang makan free. Sebab kalau awak baca, okay, macam ni, you baca paragraph 5 sekarang, and then you buat soalan nombor 23, you baca paragraph 6, lepas tu nanti sampai question nombor 26, you nak baca balik paragraph 5. So, my question is, kenapa nak baca paragraph 5 3, 4, 5, 6 kali? Kalau dia tak minta, kalau tak ada soalan paragraph 5, tak payah baca. Awak hanya baca paragraph 5. Awak hanya baca the entire article, tahu tak bila? Bila nak buat soalan nombor 26. Soalan nombor 26, you akan baca everything. Okay? So, what I'm saying is, if the question does not require you to read a certain paragraph, for this example, paragraph 5 is not needed, don't read, don't waste your time. But if you have a lot of time, if you answer very quickly, then be my guest. But is this my professional advice? Don't. Okay, tak perlu. Okay, you don't have to. Jom, most fishing occurs in a country's exclusive economic zone ataupun EEZ. The area that extends 200 nautical miles off the coast from the shore. In this area, fishing practices are governed by the corresponding nation. But fish don't pay attention to international borders. Yelah, dorang kan ikan. Ikan mana tahu border apa semua. Ikan ada pasport. Ikan ada iPhone. Ikan mana tahu. Fish don't pay attention to international borders. And the majority of the ocean is not owned by one nation. Nah, contohnya daripada Malaysia nak pergi Sabah Sarawak, tengah-tengah tu ada laut. Laut apa? Laut China Selatan ataupun kita panggil South China Sea. Okay? South China Sea. It's South China Ocean. South China Sea also. Okay? And South China Ocean tu, dia ada beberapa negara. Beberapa negara punya EEZ. Malaysia ada pegang sikit. Dia adalah sempadan laut. Sempadan laut ni tak nak sembang banyak, nanti dah jadi sejarah. Tingkatan 5, chapter 1 kan, sepadan. Okay? Negara berdaulat. Sambung balik kat sini. This area known as the high seas has been particularly difficult to regulate since countries that have fishermen in these areas often have differing sustainable policies. Jawapan saya dah jumpa dah. Apa dia? Difficult to regulate because fishermen dekat negara-negara ni ada polisi-polisi yang berbeza. Yelah, Malaysia punya polisi dengan Singapura, Vietnam punya polisi tak, dia mungkin tidak sama. Maka jawapannya dah tahu sebab fisherman datang dari negara-negara. Okay, fisherman yang memancing dekat Laut Cina Selatan bukan dari Malaysia je. Ada fisherman Jepun, ada fisherman Malaysia, ada fisherman Singapura, ada fisherman Filipina, ada fisherman Brunei, ada fisherman, faham? Polisi negara lain mah. Tak payah sembang negara lain. Kita punya Islam dekat Perlis, dekat Selangor, dekat negeri-negeri lain pun dia tak sama. Contohnya negeri ni dia ada polisi macam ni. Contohnya bila awak nak kahwin. Mas kahwin Selangor dengan Sabah, dengan Perlis, dengan Kelantan tak sama. Polisi yang berbeza. Maka dekat dalam, kalau Islam pun dah berbeza, apatah lagi polisi-polisi macam mana nak tangkap ikan. Lain negara, lain polisi. So, kita dah jumpa jawapan. Maka kita pergi dekat sini. Ada tak fisherman? Fisherman. Awak jangan tengok fisherman. So, yang ni fisherman. Jawapan dia C. Bukan. Bukan. Jawapan dia ialah B. Okay, sebab lain negara mempunyai lain-lain polisi. Lain negara mempunyai polisi yang berbeza. Okay, so itu saja for this week. Minggu depan kita akan habiskan yang lain. Lepas tu saya nak ajar grammar. Sebab saya rasa awak baca ni banyak perkataan saya tak faham lah. Dredging, bycatch,
hedge, apa lagi, cascading. Saya tahu dia punya English sedikit high level sikit untuk artikel ni. So minggu depan kita akan cover 3 soalan, lepas tu kita akan fokus dekat grammar, and then saya akan ajar sinonim apa semua yang awak mungkin akan find it helpful for your karangan. So that will be all for this week. Thank you very much. To those of you taking sejarah, I'll see you at 4:30. Kenapa 4:30 so lambat? Sebab saya rasa lebih best kalau kita semayang dulu, lepas tu kita belajar dengan relax. Dari kita belajar kelang kabut, nak habiskan kelas cepat-cepat, lepas tu baru nak semayang. That is my opinion lah. So that's why sekarang kelas sejarah pukul 4:30. But anyway, thank you. Oh, sorry. Untuk pelajar sejarah, hari ni kita nak buat soalan essay. Okay, hari tu kita tinggalkan essay. Hari ni kita pakai modul sama, tapi kita nak fokus ke essay pula. Alright, so thank you very much all you lovely people. I'll see you again after Deepavali. Minggu depan tak ada kelas English. Deepavali punya weekend, awak cuti sekolah kan? So pergi lepak, rehat, tenangkan minda anda, because SPM pun dah sangat-sangat dekat dah. Rehat dulu. And then I'll see you after Deepavali. So I will not end my class with I'll see you again next week, same place, same time. I won't say that because I will not see you next week. Okay, next week awak pergi bercuti dengan family awak. Lagipun bulan depan, so kalau Deepavali tak tu, then kita akan double class tak? Kita tak akan double class. InsyaAllah. Kerana bulan 11, kalau awak tengok kalender tu, ada 5 Sabtu. So kita yang first tu Deepavali, dan kita buat kelas macam biasa. Tak ada double-double. InsyaAllah. Okay. So thank you very much. I'll see you again after Deepavali. To those of you not taking sejarah, happy holidays. To those of you taking sejarah, sila rehat, semayang ni semua, dan kita jumpa pukul 4:30 untuk kelas sejarah SPM. Thank you. Assalamualaikum.